Hai murid-murid, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baiklah, hari ini kita akan belajar dalam mata pelajaran Bahasa Melayu Sekolah Rendah. Dan hari ini kita akan belajar berkenaan seni bahasa perumpamaan. Murid-murid tahu apa itu perumpamaan? Mari kita belajar bersama-sama. Perumpamaan. Perumpamaan ialah sejenis peribahasa yang menjadi perbandingan dengan sesuatu yang lain. Kebiasaannya, perumpamaan akan bermula dengan kata bagai, ibarat, umpama, laksana dan seperti. Perkataan-perkataan ini akan ditulis di bahagian hadapan setiap perumpamaan. Baiklah murid-murid, sekarang kita hendak melihat contoh-contoh perumpamaan. Hari ini kita akan melihat 6 contoh perumpamaan. Yang pertama, bagai aur dengan tebing. Yang kedua, bagai isi dengan kuku. Yang ketiga, bagai cincin dengan permata. Yang keempat, bagai menarik rambut dalam tepung. Yang kelima, bagai enau dalam belukar. Lepaskan pucuk masing-masing. Dan yang keenam, seperti kacang, lupakan kulit. Untuk pengetahuan murid-murid, terdapat banyak lagi perumpamaan yang lain. Tetapi hari ini kita akan belajar 6 perumpamaan sahaja. Mari kita lihat satu persatu maksud dan contoh ayat bagi ke-6 perumpamaan ini. Baiklah murid-murid, kita lihat contoh yang pertama, bagai aur dengan tebing. Maksud bagai aur dengan tebing ialah tolong menolong antara satu sama lain. Jadi contoh ayat dekat sini ialah penduduk kampung ini mengamalkan sikap tolong-menolong bagai aur dengan tebing. Maksud ayat ini ialah penduduk kampung itu mereka saling bantu-membantu, saling tolong-menolong antara satu sama lain. Dan sikap ini boleh disamakan seperti perumpamaan bagai aur dengan tebing. Contoh yang kedua, bagai isi dengan kuku. Perumpamaan bagai isi dengan kuku membawa maksud hubungan atau persahabatan yang sangat rapat, atau yang sangat erat, yang sangat akrab. Contoh ayat, persahabatan Aini dan Aminah bagai isi dengan kuku. Aina dan Aminah ni berkawan rapat, berkawan baik, sangat akrab. Jadi mereka ini umpama bagai isi dengan kuku, sangat akrab. Seterusnya yang ketiga, bagai cincin dengan permata. Perumpamaan bagai cincin dengan permata maksudnya ialah pasangan yang secocok ataupun yang sama padan. Contohnya, pasangan pengantin itu bagai cincin dengan permata. Maksudnya, pasangan pengantin itu sama cocok dan sama padan. Seterusnya yang keempat, perumpamaan bagai menarik rambut dalam tepung. Maksudnya, menyelesaikan sesuatu masalah atau kerja dengan berhati-hati. Murid-murid dapat bayangkan tak?
bagaimana keadaan rambut yang ditarik dalam tepung. Kalau kita tarik dengan kuat ataupun dengan turbografa, tepung itu akan terbang, kan? Akan berterbangan. Tetapi sekiranya kita menarik rambut dalam tepung, rambut itu kan halus, kita tarik perlahan-lahan, kita tarik dengan berhati-hati, maka tepung itu tak akan terbang, tepung itu tak akan berselerak, kan? Jadi itulah maksud bagai menarik rambut dalam tepung. Kita buat sesuatu kerja, kita menyelesaikan sesuatu masalah dengan berhati-hati supaya masalah itu dapat diselesaikan dengan baik. Mari kita lihat contoh ayat. Kita mesti melakukan sesuatu kerja dengan berhati-hati bagai menarik rambut dalam tepung. Seterusnya kita lihat perumpamaan yang kelima. Seperti enau dalam belukar, melepaskan pucuk masing-masing. Maksudnya, sikap mementingkan diri sendiri. Enau dalam belukar, melepaskan pucuk masing-masing. Tidak mempedulikan orang lain, hanya mementingkan diri sendiri sahaja. Okey, contoh ayat. Ibu menasihati anak-anak agar tidak bersikap seperti enau dalam belukar, melepaskan pucuk masing-masing. Kenapa ibu menasihatkan anak-anak supaya tidak mengikut seperti perumpamaan ini? Sebab sikap ini adalah sikap yang tidak baik. Kita tidak boleh mementingkan diri sendiri. Kita perlu membantu orang lain yang dalam kesusahan juga. Jadi sikap seperti enau dalam belukar, melepaskan pucuk masing-masing, tidak harus diikut. Sebab itulah ibu menasihatkan anak-anaknya supaya tidak bersikap seperti enau dalam belukar, melepaskan pucuk masing-masing. Okey, baiklah. Dan yang keenam, seperti kacang lupakan kulit. Maksudnya orang yang tidak mengenang budi ataupun orang yang tidak mengenang jasa orang lain. Okay, contoh ayat. Apabila sudah senang, Zarul mula bersikap bagai kacang lupakan kulit. Dia tidak mengenang jasa orang-orang yang telah membantu dia ketika dia susah. Okey. Kita dah lihat 6 perumpamaan pada hari ini. Jadi murid-murid tahun 2 boleh menyiapkan latihan dalam buku aktiviti Bahasa Melayu tahun 2 jilid 1 muka surat 30. Okey. Jadi sekian sahaja kelas kita pada hari ini. Kita jumpa lagi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.